Kedah Darul Aman FC tempang tanpa Syafiq Ahmad menentang JDT. Timbul persoalan dalam kalangan penyokong Kedah Darul Aman FC dengan status penyerang pinjaman Johor Darul Ta'zim, Mohd Syafiq Ahmad menjelang perlawanan menentang Harimau Selatan. Jika Syafiq tidak dibenarkan turun menentang Harimau Selatan, ia sekaligus mengganggu corak permainan Sang Kenari kerana pemain itu merupakan tonggak utama Nafuzi Zain musim ini. Dalam 5 perlawanan Liga Super musim ini, Syafiq telah menjaringkan 2 gol buat Sang Kenari. Ketika aksi menentang Kelantan Darul Naim FC, Syafiq menjaringkan 1 gol cantik apabila memilih untuk merembat bola di luar kotak penalti Kijang Emas selepas menerima hantaran daripada rakan sepasukan. Disebabkan kecemerlangan Syafiq, penyokong Kedah mula risau jika pemain 29 tahun itu tidak dapat beraksi menentang JDT sekaligus Sang Kenari terpaksa mengharapkan khidmat Milos Goldik. Disebabkan faktor pemain pinjaman dari JDT, Syafiq sah tidak akan turun dalam perlawanan separuh akhir Piala FA membabitkan 2 pasukan gergasi itu. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.